Saya ternampak satu ulasan semasa di Xinjou website. Mereka menjemput seorang warga China untuk mengulas mengenai isu batu bersurat dengan puisi Mao Zedong yang ditemui di Nirvana Malaysia baru-baru ini. Saya tidak faham mengapa mereka memilih seorang rakyat China untuk memberi pandangan tentang perkara ini. Adakah orang China ini akan menyokong tindakan kerajaan Malaysia? Sejak kecil, mereka telah dididik dengan ideologi komunisme dan pastinya tidak memahami situasi sebenar di Malaysia. Berikut adalah terjemahan artikel tersebut. Tajuk Dari Nirvana Malaysia ke Pentas Dunia Di manakah tempat budaya? Penulis Ling Yi Seorang warga China Bekas diplomat isteri dan pernah menetap di pelbagai negara Kini menetap di Kuala Lumpur dan bekerja dalam industri kewangan Dia gemar membaca, menulis serta melakukan pemerhatian lintas budaya Isi kandungan kita boleh berfikir bagaimana kita boleh mengekalkan ruang untuk ekspresi budaya sambil mengambil kira tahap penerimaan masyarakat. Daripada berdedap tentang kewujuan batu bersurat tersebut, lebih baik kita meneroka bagaimana dalam masyarakat makmuk kita boleh bersama-sama mencari jalan yang seimbang antara toleransi dan kefahaman. Semasa tahun baru Cina, sebuah batu bersurat di Nirvana Malaysia yang mempunyai puisi Mao Zedong telah menarik perhatian ramai. Saya rasa saya ingin tahu jadi saya mencari gambar batu itu di internet. Saya terkejut apabila mendapati puisi yang terukir di atasnya ialah salah satu puisi kegemaran saya, Qing Yuan Chun Xue, Kaya Mao Zedong. Ini membuatkan saya tertanya-tanya. Sejak saya masih muda, saya sudah membaca puisi ini dan tidak pernah merasakan ada apa-apa yang salah dengannya. Sebagai sebuah puisi klasik tentang Saudi, keindahan Qing Yuan Chun Xue terletak pada suasana dan semangatnya. Ia bukan sahaja menggambarkan pemandangan salji di utara China, tetapi juga membawa perspektif sejarah yang luas. Maharaja dan pahlawan besar seperti Qing Shi Huang, Han Wudi, Tang Taizong, Song Taizu dan Jing Jis Khan, semuanya tidak setanding dengan pemimpin zaman moden. Keyakinan dan semangat dalam puisi ini benar-benar memberi rasa teruja dan semangat kepada pembacanya. Sejak puisi ini diperbitkan pada tahun 1936, ia telah menjadi pembincangan hangat di kalangan pengkritik sastera. Setiap usaha dan penasihat utama Chiang Kai-shek Chen Bu Lei pernah memuji puisi ini dan berkata ia mempunyai aliran dan tenaga yang hebat serta gaya bahasa yang indah dengan makna yang mendalam. Malah Chiang Kai-shek sendiri juga mengagumi puisi ini disebabkan perasaan iri hati, beliau mengarahkan penulis-penulis dalam kerajaan Republik China untuk mencipta puisi saingan bagi membuktikan kehebatan mereka. Dalam konteks ini, nilai satera puisi ini tidak perlu dipertitaikan daripada melihatnya sebagai satu simbol politik. Lebih baik kita membincangkannya sebagai satu warisan budaya. Namun, nilai sasera dan trafsilan politik bukanlah perkara utama yang ingin saya bincangkan. Apa yang lebih menarik perhatian saya ialah satu persoalan lain dalam sebuah masyarakat makmuk, bagaimana kita harus mengimbangi cara sesuatu budaya dipamerkan di ruang awam. Tanah perkuburan sebagai pentap peringkatan boleh dikunjungi oleh sesiapa sahaja dan juga boleh dianggap sebagai ruang awam. Jadi, apakah jenis kandungan yang boleh diterima dan apakah yang mungkin menimbulkan kontroversi? Melalui pengalaman dan perhatian saya ketika tinggal di pelbagai negara, saya mendapati bahawa setiap negara mempunyai cara tersendiri dalam mempamerkan budaya di tempat awam. Okey, selepas itu, dia mula bercakap tentang seni jalanan dan mural di pelbagai negara. Cuba mengingatkan seni, budaya dan komunisme. Artikel ini hanya boleh dibaca sepenuhnya jika kita melanggan sebagai ahli berbayar. Dan saya tidak mahu melanggan. Sampai di sini, saya masih tidak faham kenapa Sing Chiu menjemput seorang rakyat China untuk mengulas isu ini. Setiap negara adalah undang-undangnya sendiri. Jika saya pergi ke China dan mempromosikan sistem demokratik, atau mengatakan bahawa Taiwan adalah sebuah negara, saya percaya saya juga akan dihukum di sana. Apa yang lebih ironik? Di China, suara yang berbeza langsung tidak dibenarkan di internet. Tetapi mereka mahu mengajar Malaysia tentang toleransi dan menghormati kepelbagaian budaya di internet.